Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian pada hari ini. Dan kita berdoa agar Allah sentiasa memberikan kepada kita taufik dan hidayah yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala langgangannya. Kita berdoa agar Allah mengampunkan segala dosa dan menjaga kita daripada segala musibah. Dan memberikan dan membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan juga pintu-pintu kebaikan kita mendoakan bagi semua kaum mukminin dan uh, mukminat, wal muslimin dan muslimat di mana sahaja mereka berada, agar Allah Subhanahu Wa Taala memberikan rahmatnya dan barakah. Dan mudah-mudahan Allah matikan kita dalam khusnul khatimah amin ya rabbal alamin. Jadi insya Allah terus kita akan masuk kepada kitab dakwah tama. Kita masih membicarakan tentang beberapa hukum mahkam dan adab dalam Islam yang bersangkut paut dengan perkahwinan. Jadi sebelum ini kita membicarakan tentang hukum mahkam yang bersangkut paut dengan tanggungjawab bagi suami dan juga kita membicarakan hukum mahkam yang bersangkut paut dengan uh, dengan yakni isteri. Jadi insya-Allah kita meneruskan daripada mana kita berhenti. Pada minggu yang lepas Baca insyaAllah InsyaAllah tu Surat 202 illa istri-istri yang salehah sayugilah bagi setiap orang yang beragama supaya menjaga agamanya dan dirinya dengan nikah dengan seorang wanita yang salehah untuk memelihara dirinya serta menjaga kemaluannya tidaklahnya tidaklah dia sentiasa jadikan sabda Nabi di sekelilingnya ya masyarakat ya masyarakat mereka yang setia kami kumpulkan adalah yang mengharapkan. Malayin bin Nika, fa'inahu aradu bin Basri, wahsul bin Faraj, amanah yang setia ke atasnya, fa'inahu lauja. Wahai kumpulan anak-anak muda, siapa di antara kamu yang mampu memberi nafkah, maka hendaklah dia berkahwin. Karena yang demikian itu menghindarkan pandangan dari yang haram dan dapat menjaga kemaluan. Dan siapa tidak mampu, maka hendaklah dia berpuasa dan itu dapat menahan nafsu syahwat. Itulah yang wajar dan yang dianjurkan pada zaman ini, terutama sekali pada anak-anak muda yang sedang bertimbang dengan syahwat. Adapun mereka yang memilih beribadat dan menuntut ilmu agama yang suka mengasingkan diri untuk ibadatnya dan yang suka bekerja untuk menambah ilmu agamanya Maka perkara mereka tidak sepi lagi Ada satu yang lebih baik buat mereka Dan lebih bagus bagi dirinya Dalam menarik diri untuk menjadi ahlinya Ataupun peningkatan Kan tentu mereka mempunyai pandangan berpakti Nah, Ada di sini uh, uh, Alimah Mulhadad Beliau menasihatkan uh, Bagi seseorang yang menjaga agamanya Yang ini dia memulakan dengan membicarakan tentang perkara ini dalam apa yang kita baca tadi Dia mengatakan wajar ini bagi seseorang Yang mahu menjaga Menjaga agamanya Jadi menjaga agama ini adalah perkara yang Paling penting sekali dalam hidup seorang insan Sebabnya adalah Maksud daripada Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia adalah untuk mengenalnya, dan berkeyakinan atas atas agamanya. Ini berdasarkan dengan ayat dalam Al-Quran Allah mengatakan wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibn Abbas ini mengatakan illa liya'rifun. Yang ini maksud daripada wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ibn Abbas ini mengatakan apa maksudnya? Allah mengatakan tidaklah aku menciptakan manusia dengan jin Melainkan untuk mengenal kepada aku. Maka mengenal ini balik kepada keyakinan. Yang ini, apabila seseorang itu diberikan keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka itu adalah perkara yang paling tinggi sekali. Itu adalah kejayaan yang paling yang paling tinggi. Maka itu sebab kita lihat para ulama dan para awliya, mereka berlumba antara satu dengan yang lain untuk mendapatkan ma'rifah. Apa dalam bahasa Arab kita panggil makrifah keyakinan. Bagaimana kita nak mendapatkan yang ini keyakinan? Keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, keyakinan kepada Al-Quranul Karim, keyakinan kepada sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, keyakinan kepada syariat Allah. Sebagaimana apa yang kita belajar sekarang, kita sedang mempelajari tentang hukum mahkam. Bagaimana kita nak menghidupkan keyakinan? kepada hukum mahkam ini Allah Subhanahu Wa Taala, keyakinan kepada janji Allah Subhanahu Wa Taala, keyakinan kepada uh, yakni perkara yang bersekutu paut setelah maut. Bagaimana kita nak menghidupkan yakni keyakinan ini? Maka ini adalah perkara yang paling tinggi sekali bagi manusia. Ini adalah daripada maksud Allah menciptakan Allah menciptakan manusia. Maka kita hari ini mempelajari ilmu tasawuf, ilmu akidah, ilmu fiqh. Maksud daripada mempelajari ilmu ini adalah untuk mendekatkan diri kepada Allah Mendekatkan diri kepada Allah Maksudnya keyakinan kepada Allah ha, seperti mana Syekh Banatah Al-Skandari mengatakan dalam hikam Yang ini uh, Bila seseorang itu mengatakan uh, Untuk mendekatkan diri kepada Allah Allah ini dia wujud tanpa tempat Bukan maksudnya dekat kepada Allah Maksudnya kita membicarakan tentang tempat Bukan Tetapi apa maksudnya bila kita mengatakan Seseorang itu dekat kepada Allah kita tidak membicarakan tentang tempat. Jadi apa maksudnya? Maksudnya bila kita mengatakan seseorang itu dekat kepada Allah, maksudnya seseorang itu mempunyai keyakinan yang tinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila keyakinan yang kepada Allah Subhanahu Wa Taala keyakinan yang tinggi, maka dia dekat ini kepada dia dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila Allah menciptakan manusia dan menjadikan maksud ciptaan manusia ini adalah dalam ma'rifah dan wajib ini bagi manusia untuk mendapatinya dan menjaganya. Sebab kalau kita tidak menjaga iman, kita tidak menjaga keyakinan kita, kita tidak menjaga hukum mahkam dan amalan kita. Dan kita terjerumus ini dalam maksiat, apa yang akan berlaku, kita akan menjadi jauh dan jauh dan jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Keyakinan kita akan menjadi lemah dan lemah. Keimanan kita akan menjadi lemah dan lemah. Jadi kehidupan ini sentiasa mujahadah. Yang ini bagaimana kita nak usahakan atas makna ini. Maka di sini Alimah Melahadan mengatakan. Seseorang yang mahu yang ini menjaga yang ini agamanya. Dan juga dirinya. Maka daripada nasihat beliau adalah. Dia berkahwin dengan seorang wanita salihah. Dan ini seperti mana kita maklum agama seseorang itu bergantung yang ini kepada kepada sahabatnya. Yang ini seorang lelaki apabila berkahwin dengan wanita yang saleha maka dia juga akan mendapat kesan. Hari ini kita lihat ada orang yang ini misalan dia masya Allah Allah memberikan dia taufik dapat dia berkahwin dengan seorang wanita yang saleha. Mungkin orang ini dulu yang ini dia tidak melakukan salat yang ini dengan berterusan. Tetapi disebabkan dia melihat istrinya sentiasa melakukan salat, istrinya sentiasa melakukan ketaatan, maka suami boleh terkesan dengan isteri. Begitu juga yang ini seorang yang ini isteri yang ini terkesan yang ini dengan terkesan ini dengan suami. Tapi di sini Nabi saw uh, dalam hadis yang di sini yang lain membicarakan yang ini tentang wanita salihah dan itu adalah kebaikan di dunia. Seperti mana Ibn Abbas ini mentafsirkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban Apabila ditanya apa itu hasanah fid dunya, dia mengatakan al hasanah fid dunya mar'atu salihah. Yang ini kebaikan di dunia ini adalah seorang wanita yang salihah. Yang ini apabila seorang itu berkahwin dengan seorang wanita yang salihah, yang membantunya atas yang ini agamanya, yang membantunya atas agamanya, Muhammad, I think you have to close. Don't uh, jangan masuk internet, Muhammad. I got the problem kat sini. Dah okay? Ana <tuk> tak tahu hari ni uh... sekejap eh. Ya. Hari ni ana uh, tak tahu dia punya internet kat sini ada lebih sikit. Ala uh, kulihal. jadi apabila seseorang itu diberikan taufik dan dia dapat berkahwin dengan wanita yang salihah Maka itu adalah kebaikan baginya di dunia. Apa sebabnya? Sebab wanita yang soleha ini akan menjadi sebab uh, seorang suami dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia melaksanakan ketaatan dan dia akan membantu suaminya melakukan ketaatan. Maka dengan itu suami dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu adalah kejayaan. Selepas itu Alimah melihat Beliau menukilkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ma'syaral syabab, man ista'a minkumul ba'ata yani an nafaqa. Yani dia mengatakan wahai wahai pemuda-pemuda uh, sesiapa di antara kamu yang ada kemampuan untuk nafaqa al ba'a ah di sini maksudnya nafaqa. Ha? Al ba'a ah, maksudnya nafaqa fa alayhi bin nikah maka hendaklah dibekahwin. Yang ini kita lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sebut yang ini tentang sebut yang ini tentang Uh, tentang nafkah. Ini kita ada soalan berkenaan dengan, dengan, ayat tadi. Ibn Abbas ini beliau mengatakan tadi ya eh, ayat Rabbana atina fid dunya uh, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Beliau mengatakan fid dunya hasanah dia al almaratu salihah. Fid dunya hasanah maratu salihah. Ia ini seorang wanita yang saleh. Bagaimana kita boleh faham kebaikan di dunia adalah wanita yang saleha? Sebabnya adalah wanita yang saleha menjadi sebab kita dekat kepada Allah. Wanita yang saleha ini dia menjadi sebab suaminya masuk ke dalam syurga. Yani sebab apabila dia melaksanakan ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, suaminya akan terkesan dengannya. Dan dia akan memudahkan bagi suaminya juga untuk melaksanakan perintah-perintah Allah. Maka dengan itu suaminya mendapat kebahagiaan di dunia. Disebabkannya. Sebab dia mendekatkan dirinya kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dunia ini, seperti mana ulama kita bagi mengatakan, dunia ini dia adalah ibarat uh, lautan. Antum pernah dengar misal ini? Ah ha, baru-baru ini di saya dengar satu syair ini. Masya-Allah ada satu syair ini uh, cantik ini maknanya. Dulu saya masih ingat dulu kita baca dengan Abi Ahmad ada saya, saya dah terdengar syair ini tapi baru-baru ini ada ada seorang membaca syair di sini di Tarim. Syairnya sekali lebih kurang maknanya dia begini. Maknanya dia dia mengatakan apabila aku mendapati Ya, apabila aku mendapati bahwasanya uh, kehidupan di dunia ini bukan sesuatu penginapan, maka aku menjadikan amal solehku sebagai kapal untuk melayari lautan dunia supaya aku sampai yang ini kepada kepada tujuanku. Boleh kita faham, insya Allah. Apa maksudnya? Yani seorang seorang yang ini dia mengatakan dalam syairan. Boleh faham insya-Allah apa saya mengatakan? Yani dia dia mengibaratkan, dia mengibaratkan satu orang ini dia naik sampan, dia ataupun dia naik kapal. Dia naik kapal. Kenapa dia naik kapal? Dia tahu kalau dia tak naik kapal dia akan tenggelam di lautan. Maka dia menjadikan amal solehnya sebagai kapal dan dengannya dia melayari dia melayari, melayari lautan dari ah ha, untuk lautan ini. Dan dia sampai yang ini kepada penginapannya, yaitu akhirah. Yang ini maksudnya di sini adalah kehidupan yang ini kita di dunia ini adalah untuk khidmat bagi kita melaksanakan amal bagi kita sampai kepada destinasi. Dan ini adalah perkara yang sangat penting sekali kita nak kena faham ya, ya Jemaah. Sekali lagi saya ulang ya. Uh, ini adalah kita mengatakan berkenaan dengan dunia dan akhir. Tamam? Berkenaan dengan dunia dan akhir. Islam memberikan kepada kita hukum mahkam yang bersekopau dengan dunia. Seperti bab muamalat dan ibadat dan sebagainya. Dia ada kait mengait dengan dunia. Yang apabila masuknya waktu, wajib kita melakukan salat. Apabila kita melakukan jual beli, wajib kita melaksanakan jual beli berdasarkan dengan syariah. Apabila kita bekerja juga, yang ini kita bekerja dengan hukum mahkam yang Allah Subhanahu Wa Taala telah menetapkan. Apabila kita melaksanakannya, maka pekerjaan kita dan muamalat kita dan ibadat kita akan menjadi amal saleh yang mana kita akan mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Maka dunia ini dia adalah tempat persinggahan supaya kita dapat menggunakannya sebagai saham kita bagi akhirat. Jadi Iman Abbas ini dia mengatakan wanita salihah ini dia menjadi sebab bagi seseorang itu untuk mendapatkan kebaikan di dunia yang mana dengannya dia akan mendapatkan kejayaan di akhirat. Sebab kejayaan yang ini di akhirat dia bersangkut paut dengan kehidupan di dunia. Dia bersangkut paut dengan kehidupan di kehidupan di dunia sebab kehidupan di dunia ini dia adalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah menguji kita dengan menciptakan kita di atas muka bumi. Jadi kita menjadikan dunia kita sebagai sampan yang ini bagi bagi akhirah, supaya kita sampai yang ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Boleh faham insya-Allah semua? Ada sesiapa yang ada soalan sebelum kita masuk pada kitab yang seterusnya? Ada sesiapa yang ada soalan? Okey. Kita masuk pada kitab kedua ya.